Yang dahsyatnya, rompakan ini dibuat waktu hari kemerdekaan yang ke-37. Semuanya bermula pada 31 Ogos 1994 ketika rakyat Malaysia sedang meraikan hari kemerdekaan ke-37. Ketika itu, PDRM tengah sibuk menguruskan keselamatan majlis sambutan yang berlangsung. Tetapi, persiapan polis terganggu di sekitar jam 5 pagi apabila polis diberitahu kawasan kargo di lapangan terbang antarabangsa Subang telah dirompak, di mana jongkok emas bernilai lebih daripada 12 juta ringgit telah hilang. Apabila mendapat maklumat ini, polis terus bergegas ke tempat kejadian. Setibanya di sana, polis mendapati tiga pengawal keselamatan telah rebah dan diikat di satu sudut. Bila polis menyoal siasat pengawal-pengawal ini memberitahu bahawa polislah yang telah datang dan merompak mereka. Terkejut dengan tuduhan ini, polis pun meminta rakaman CCTV daripada lapangan terbang berkenaan. Perompak ini memang sudah merancang rompakan dengan sangat teliti. Tarikh 31 Ogos dipilih kerana pada waktu tersebut, ramai kaki tangan gudang ambil cuti sempena hari kemerdekaan. Malah, oleh kerana pada ketika itu tiada penjenayah di Malaysia yang berani dan mahir melakukan rompakan pada skala besar, pihak polis mulanya menyangka jenayah licik ini telah dilakukan oleh geng penjenayah antarabangsa. Ketika pihak polis cuba mencari identiti perompak emas ini, berita sudah tersebar di dada-dada akhbar, tempatan dan ramai rakyat Malaysia yang terkejut. Perdana Menteri Malaysia pada waktu itu, Dr. Mahathir Mohamad pun telah mengkritik pengurusan keselamatan di lapangan terbang tersebut dengan mengatakan, "Saya mempersoalkan tahap tanggungjawab para pekerja dan sesiapa yang telah diberikan amanah ini mestilah bertanggungjawab di atas kecuaian dan kecurian yang berlaku. Kalau jongkok emas boleh hilang daripada lapangan terbang, tidak mustahil kapal terbang pun boleh hilang." Malu akibat kritikan yang diterima daripada Perdana Menteri, pihak polis dengan segera telah menubuhkan satu unit khas untuk menjejaki pencuri tersebut. Pasukan khas ini diketuai oleh anggota polis yang paling terkenal ketika itu ialah Azizan Anan dan Amidun Anan, atau lebih dikenali sebagai adik-beradik Anan. Walaupun pasukan ini dianggotai oleh pegawai polis yang terbaik, mereka masih menghadapi masalah untuk mencari bukti yang mencukupi dan mengenal pasti suspek. Hal ini kerana tumpuan polis masih lagi terarah kepada sindiket antarabangsa yang dipercayai melakukan rompakan ini. Oleh sebab tidak menjumpai apa-apa kaitan dengan mana-mana sindiket antarabangsa, polis pun mengalihkan tumpuan kepada geng-geng yang dalam negara dengan mengkaji semula setiap kes rompakan yang pernah terjadi di Malaysia. Ketika melakukan kajian, mereka terkejut kerana ada satu geng di Malaysia masa itu menggunakan modus operandi yang sama dengan rompakan yang berlaku di lapangan terbang Subang, di mana perompak ini akan menyamar sebagai pihak berkuasa sebelum mereka melakukan rompakan. Hasil daripada maklumat ini, rupa-rupanya rompakan ini telah dilakukan oleh salah satu geng yang ada di Malaysia masa itu, iaitu geng Mamak. Kenapa panggil geng Mamak ya? Sebab semasa polis menyoal siasat mangsa-mangsa rompakan sebelum itu, mereka mendakwa yang rupa paras perompak ini macam Mamak. Walaupun pihak polis sudah mengetahui siapa yang lakukan rompakan tersebut, tetapi bukan senang untuk menangkap penjenayah yang licik ini. Dengan teliti, Amidun dan pasukannya mula mengumpul profil detail mengenai ahli-ahli geng Mamak. Rupa-rupanya, geng Mamak ini telah dipimpin oleh 5 beradik, iaitu Muhammad Nur Abu Bakar, Roslan Abu Bakar, Sharif Abu Bakar, Yusuf Abu Bakar dan Amiruddin Abu Bakar. Mereka pada awalnya telah dibesarkan di Kuala Kangsar, Perak oleh ibu bapa yang mempunyai darah campuran di antara Sri Lanka dan Malaysia. Walaupun ibu bapa mereka ini peniaga, tetapi kedua-duanya agak berkira dengan anak-anak sampaikan pada satu tahap, adik-beradik ini sanggup mencuri di sekitar kawasan kampung bagi memenuhi keinginan mereka. Mungkin kerana tabiat buruk yang suka mencuri ketika zaman kanak-kanak lagi, mereka menjadi lebih berani apabila dewasa. Dari memecah rumah dan kedai, mereka beralih pula pada jenayah yang lebih besar dengan kemuncaknya merompak jongkok emas yang bernilai 12 juta dari gedung simpanan lapangan terbang. Tetapi, yang liciknya, mereka kalau merompak tidak memakai senjata api pun.
mereka hanya menyamar sebagai pihak berkuasa dengan menggunakan pakaian seragam anggota polis, JPJ ataupun kastam. Untuk pengetahuan anda, di Malaysia kalau kesalahan membunuh, mengedar dadah ataupun rompakan dengan senjata api, pesalah biasanya tidak dibenarkan untuk diikat jamin. Sebab itu jugalah mereka tidak pernah menggunakan senjata api kalau merompak, kerana mereka tahu ianya akan memberi kelebihan kepada mereka sekiranya ditangkap. Kira-kira 3 ke 4 bulan, jugalah geng mama ini tidak berjaya dikesan oleh pihak polis. Tetapi nasib tidaklah selalu menjebelahi mereka. Setelah sekian lama memburu, akhirnya Amidon berjaya mengesan salah seorang ahli geng mama ini di Klang. Amidon yang dalam keadaan undercover masa itu mula mengejar kereta yang dipandu oleh penjenayah dengan menggunakan keretanya sendiri. Tetapi malangnya, penjenayah pada masa itu pakai kereta sport lagi laju dari kereta yang Amidon pakai. Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Begitulah nasib salah seorang ketua kumpulan geng mamak iaitu Roslan apabila dia berjaya ditangkap oleh pihak berkuasa. Penangkapan Roslan juga disusuli dengan tangkapan ke atas kira-kira 20 ahli geng mamak yang lain dan melumpuhkan operasi mereka. Walaupun pihak polis berjaya menangkap hampir ke semua anggota geng mamak, tetapi pihak polis masih bingung di mana emas yang dirompak itu disembunyikan. Kes ini tetap dibawa ke Mahkamah Seksyen Petaling Jaya. Walaupun mastermind kumpulan ini Sharif Abu Bakar masih lagi bebas dan gagal dikesan. Ketika pihak pendakwa raya menyediakan kes mereka, geng mamak membuat satu lagi percubaan untuk melepaskan diri dari tuduhan jenayah dengan mengupah salah seorang peguam yang terkenal di Malaysia, Datuk Kumarendran. Datuk Kumarendran berjaya meyakinkan hakim dengan mendakwa pihak pendakwa mempunyai bukti yang lemah. Sebenarnya, pihak berkuasa memang menghadapi masalah ketika perbicaraan apabila tiada kesan cap jari tertuduh yang dapat dikesan di tempat jenayah, dan pekerja-pekerja gudang tu pula tidak dapat mengecam muka penjenayah-penjenayah ini. Tetapi akhirnya, salah seorang daripada ahli geng ini telah bersetuju untuk menceritakan segala jenayah yang telah mereka lakukan dan menjadikannya sebagai saksi utama dalam kes ini. Hal ini juga telah membawa kepada penangkapan mastermind kumpulan tersebut, Sharif Abu Bakar. Jongkok emas yang bernilai 12 juta ringgit itu pula, sampai sekarang polis tidak dapat kesan. Menurut keterangan ketika perbicaraan berlangsung, emas-emas ini sebenarnya telah dileburkan sebelum ia dijual bagi menghilangkan kod keselamatan yang ada pada setiap jongkong tersebut. Ketika perbicaraan sedang hangat berlangsung, geng mamak telah berjaya mengelirukan pendakwa raya di mahkamah. Kali ini, saksi utama yang bakal menentukan nasib penjenayah-penjenayah ini telah hilang secara misteri, dan sampai ke hari ini jugalah dia tidak dapat dikesan. Disebabkan hal ini juga, pihak mahkamah terpaksa membebaskan mereka apabila pihak pendakwa dan pihak polis gagal membawa saksi baru ke mahkamah ketika perbicaraan berlangsung. Namun begitu, kes ini masih lagi dibuka sehingga ke hari ini. Dan sekiranya saksi utama tak dimuncul semula atau polis menjumpai bukti-bukti baru, mereka akan mendakwa 5 beradik ini di mahkamah. Kalau anda nak tahu, sudah 26 tahun kes ini berlaku. Namun, sehingga ke hari ini, masih tiada sesiapa yang disabitkan bersalah di atas jenayah rompakan emas paling besar yang pernah terjadi di Malaysia. Sekian, terima kasih.